Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey. Alhamdulillah. Selamat salam 11 Ramadan. 11 Ramadan. Okey, sesi More bersama PGMall. Dah pergi pula. Okey. So kita khabar semua, apa khabar semua? Dah solat tarawih, kami dah selesai solat tarawih dengan Uzman, anak soleh, duduk diam-diam, okey. Uzman solehah, boleh pula. Dengan makmur-makmur, habislah air. Okey, macam mana puasa anda? Kita dah masuk 2/3 Ramadan. Okey, hari tu kemarin AbangPGMall dah buat unboxing kurma kajul. So kali ni kita nak buat unboxing juga, kita akan kongsikan produk yang kami beli daripada PGMall. Okey, beli dari PGMall, memang harga ada offer. Okey, salam, assalamualaikum, jumpa masuk. Okey, jumpa masuk. Okey, kita nak mori bersama PGMall. Okey, so ni kita ada tengah mori ni, ni semua tengah mori dia. Dia dah sedap makan biskut ke apa. Okey. Okey, like. Okey, kalau anda menonton siapa di sana tu boleh komen. Okey, komen sana hari anda, hari ini. Okey, puasa okey. Hari ni agak mendung hari ni. Petang tadi pun hujan, so sejuk, redup. Bulan puasa kali ni redup, sejuk. Okey. Nak pun tidur kat sekolah. Jangan menunggu. Okey. So hari ni kita akan buat produk special daripada antara kedai favourite saya. Kalau kita tisi tinggi sikit. Maaf. Okey. Ni antara kedai favourite saya. Dipanggil Nestle Official Store. Okey, nampak? Nestle Official Online Store di PGMall. Okey. Kenapa saya suka shopping kat Nestle ni? Sebab dia selalu bagi free gift atau sampling. Sampling. So hari tu ada Hotday Sale. Hotday Sale. Kita ada Hotday Sale ni. Nestum. Ni ada buka ni. Kita buka. Kita buka ni, kita ada produk Nestle. Ni sesuai. Dapat more, dah dapat buku, kita relax-relax, minum Nestle, perut kenyang, terus tidur, cukup-cukup. Nestle ni, kat PGMall ada Hotday Sale. Hotday Sale dia murah sangat, memang paling murah lah. Setakat ni saya jumpa kalau tapi offer dia limited, limited sangat, dan offer dia ada 5 unit barang saja. So memang limit. Dan dia ada 3 kali sale. So, selalu tengok, masuk PGMall tengok apa offer setiap hari. So kali tu kita beli Nestum ni, satu paket RM5 sahaja. RM5 So apa lagi, kami order 2 bungkus. Jadi nak rasa ni Nestum Madu. Kita Nestum Madu 2 paket kita beli. So kita nak rasa juga tadi. Nestum Madu. So kita paket dia, satu paket ni ada 15 sachet. Ni Nestle Madu. Okey. Nestle pula, Nestum Madu. Nestle. So kita buat kawan elok ni. Memang tadi. So yang best dia bagi free gift lagi dalam ni. Dia bagi Nestum daripada Nestle. Nak betulkan. Okey. So dia bagi free gift Milo. Ni ada Milo terbaru. Milo Active Go Plus Fiber. Ni yang saya shopping kat PGMall. Nestle ni dia selalu bagi free gift. Tengok dia bagi lagi sampling tester, which is apa dia panggil ni? Ni Milo baru, Milo Oat. Milo Oat. Dia panggil Milo Oat Nutri Breakfast. Good with bite. So dia bagi 2 paket dalam ni. Nutri Breakfast. Dia ada rasa pisang. Nanti cuba rasa, kalau sedap kita boleh beli di PGMall. Lagi satu rasa biji bunga matahari dan labu. Ni sedap ni. Ni mungkin macam oat jugalah, tapi ada Milo Oat. Milo Nestum. Dan yang paling penting dia bagi sampul duit raya. Dia bagi sampul duit raya. Tapi tak ada duit lah. Okey, daripada Nestle. So memang best sangat shopping kat ni. So kita nak cuba rasa. Cuba rasa lah Nestum ni.
Oh, dah. Oh, okey. Ayam Nestum tadi sebenarnya dah ambil satu, dah buat ayam Nestum. So, Nestum ni kita dah buat ayam. Ayam dia dah habis. Ayamnya dah habis dimakan oleh ini pemangsa dia. Pemangsa dia ayam. So Nestum ni mudah saja, kita kongsikan resepi buat ayam Nestum. So ayam goreng tu kita dah masak dan letak tepung, kita taburkan Nestum dalam tu. So ayam dia jadi memang sedap, kenapa budak-budak suka? Sebab ada rasa manis. Manis dan crunchy dia lebih sikit. Okey, so dapatkan Nestum Madu di PGMall dan di Nestle Official Online Store. Sedap sangat. So ini 15 paket. Dan dia ada macam-macam lagi Nestum. Dia ada, sekarang dia dah macam-macam. Ada Nestum lain. Ada Nestum Visa coklat. Ada Kuma and Poon. Sekarang dia ada Nestum Brown Rice. Ini saya kita bagi, iaitu bagi bersama Nestum Brown Rice. Orang suka, dia suka juga. Budak kan. Ini lagi satu. Nestum Purple. Purple sweet potato. Purple sweet potato ni keledik. Purple sweet potato dan Nestum oat. Nestum oat. So biasa dulu zaman-zaman kita kecil ada Nestum original. Sekarang Nestle ada banyak jenis yang bertambah khasiat dia lah. Bertambah khasiat je. Okey, itu saja. Itu saja ni. So untuk produk hari ni Nestum nampak biasa tapi yang bestnya murah sangat di PGMall dan daripada Nestle Official Online Store. Okey, itu saja untuk malam ini. Mohon bersama PGMall. Okey. So nantikan seterusnya kita akan jumpa lagi pada esok malam. Kita akan buat lagi sesi movie bersama PGMall dan tunggu lagi produk-produk yang berkualiti daripada PGMall, daripada Official Online Store. Official Online Store yang total. Okey. So jangan risau, anda memang terbaik PGMall. Okey. PGMall. Bye. Assalamualaikum.